Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya saya mewakili Muslim Care Malaysia mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua penyumbang yang telah bersama menjayakan sebuah projek besar bagi kami, iaitu kita menyediakan bengkel pemprosesan kunyit, yang mana bengkel ini memberi manfaat kepada 15 peserta ataupun 15 keluarga yang mendapat manfaat hasil daripada sumbangan tuan-tuan, puan-puan bersama kami Muslim Care Malaysia. Alhamdulillah, hari ini kita datang merasmikan projek pembangunan bengkel kunyit ini. Alhamdulillah, kita dapat sokongan yang sangat baiklah daripada semua. Alhamdulillah, daripada akar sampai ke daun, kunyit itu dimanfaatkan sebaiknya untuk kelestarian kehidupan penduduk di sini. Ini merupakan satu projek yang kita rasa sangat-sangat memberi manfaat. Saya selaku pengusaha kunyit Kampung Retang ini merakamkan ucapan ribuan terima kasih terutamanya kepada Muslim Care Malaysia yang telah membantu kami dalam usaha ini, dan juga kepada pihak Risda dan pihak pertanian. Oleh kerana itu, saya dengan rasa rendah diri dan mohon kepada Allah SWT supaya pihak Muslim Care dan Risda dan pertanian diberkati oleh Allah SWT dalam usaha-usaha ini. Dan juga saya menyuruh kepada semua warga Kampung Batang, terutama sekali Muslimat lah, untuk membantu usaha ini dan untuk meningkatkan taraf hidup dan ekonomi kita. InsyaAllah, jika sekiranya perkara ini dapat dilaksanakan dengan baik, kampung ini akan jadi kampung yang majulah. Kami mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang sentiasa bersama kami Muslim Care Malaysia. Terima kasih tuan-tuan, puan-puan, derma yang tuan-tuan berikan. Mudah-mudahan insya-Allah Allah kurniakan dengan lebih baik lagi, tidak di dunia tapi insya-Allah di akhirat kelak. Wallahu alam. Sekali lagi, kami dari Muslim Care Malaysia, bantuan kemanusiaan merentasi sepadan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.